Sebab kalau nak berhenti senang je. Aku dah main sunset susah. Dah Izzah aku dah beat, senang kan. Aku dah beat. Itu je aku punya opinion. Kita semua main sunset jom lepas ni. Lepas kita hey. Kalau ada orang beat level, kalau oh my god. Aku tak rasa nak pernah main sunset dengan aku lah tu. Kemudian kalau dia orang beat, actually aku boleh yang je dulu sana. I'm not playing boring ass gameplay awal-awal. Aduh Manu, seri lagi tu Manu. Lah, MU pun seri bodoh. MU seri dengan Leeds United. Brentford menang 4-2 dengan Everton. Newcastle menang lawan Palace 2-0. Spurs seri dengan Sunderland. 3 game seri hari ni. Tak malas. Ya, akan tengok. Aku dah berapa kali dah masuk drop. Mantap Manu. Mantap bodoh. Oh, GG. Babi. Oh my god. Bodoh, aku nak je like Manu. Terus please lah dia. Kalau sakit banyak please. Kalau dia puas macam dah tu. Aku tak perasan bro. Nice, fine aku beat. At least aku beat. Kau beat, ya, now aku kena beat tu cepat like ini. Aduh. Yes, level ni turun. Let's go. Level ni turun. Wait, finally. Bro, what did I miss? What the fuck did I miss? Let's go. Aku beat. Hey, this guy beat the nigga Blizzard. What? Okay, bro. Let's go. Kau bila lagi? Do ending death, tak apa. He's not. Tak apa, at least bukan semua.